Okey, kita berjumpa lagi di video kali ni, uh, saya akan terangkan tentang JavaScript. Untuk PHP, saya tak akan cover lagi sebab saya tengah fikirkan lagi nak buat sistem apa. So kalau macam anda ada idea, anda boleh PM ataupun tulis dekat komen video ini. Okey, kita akan tengok uh, introduction JavaScript dulu. So, JavaScript ni ialah programming language yang digunakan bersama HTML. Jadi, JavaScript ni dia lebih kepada cara kita nak handle action yang berlaku dekat HTML punya tag. Kalau macam CSS, uh, kita control uh, dia punya style, uh, dia punya corak, dia punya color, HTML punya and design. So kalau JavaScript kita akan kontrol dia punya action dekat HTML tu. Macam kalau mouse hover dekat button, apa jadi? Kalau dia klik dia keluarkan apa? So itu kegunaan JavaScript. Okey, sekarang kita akan tengok cara untuk menulis JavaScript punya code. So kita buka project. Okey, untuk menulis JavaScript punya code Uh, kita ada dua cara. Yang pertama, uh, JavaScript code kita akan letak sebelum penutup body. So, dekat sebelum penutup body ni, kita akan letak JavaScript punya code. Saya komenkan dulu. JavaScript code. Okey, so uh, HTML tag dia script. Okey, dalam ni kita akan tulis JavaScript punya kod. Sebagai contoh, window.alert bracket uh, kita tulis hello world. Penutup. Okey, ini dia akan keluarkan pop-up yang yang dia akan show hello world lah so bila kita reload kita punya website dekat browser kita akan nampak pop up hello world okey yang seterusnya cara kedua untuk menulis javascript saya hidekan yang ni dia punya hide dia sama macam php juga dia double slash ni ataupun dia ada slash star star slash So, cara yang kedua untuk yang sebelum ni CSS ni saya letak dia punya comment lepas tu white dengan uh, width dengan height ni tak perlu ok so, dekat sini saya letak big up big up Okay. Kat sini saya buat button. Button. Hmm. Click here. Okay. Untuk uh, cara kedua untuk tulis JavaScript, kita kita letak JavaScript punya code dalam HTML punya tag. So, sebagai contoh, kita nak bila user tu klik button tu so kita akan guna on click sama dengan um, uh, quote tu double quote um, uh, tu dalam dia kita akan letak window dot alert bracket button Uh, penutup. Okey, save. So, ini cara kedua untuk kita tulis javascript. Jadi, bila kita run, kita refresh. Okey, kat sini ada button. Bila kita klik, uh, dia akan keluar kita punya alert box. Okey, macam tu. Itu ialah cara kedua untuk kita uh, tulis javascript. Okey, jika kita tengok dekat sini kalau untuk kod yang dalam skrip ni bila kita reload je dia dah keluar dia punya an uh, alert box yang show hello world oh maaf saya salah je ni <laughs> hello world Okay. an uh, tapi untuk yang ni bila dia klik an uh, button ni baru dia keluarkan alert box tu. So dekat sini uh, menunjukkan kod yang ni dia dia akan run bila kita load kita punya page. Jadi bila kita load je page dia akan automatic run javascript ni. So kalau javascript tu dia keluarkan alert dia akan keluarkan kalau dia dia untuk uh, ubah dat ubah content dekat uh, HTML ni contohnya dekat home page ni saya nak ubah. So uh, saya guna javascript punya uh, syntax untuk ubah content ni. So dia akan ubah bila time reload tu. Tapi untuk cara ni bila kita klik baru dia akan run kita punya action tu. So dekat sini yang depan ni dipanggil event. So dekat javascript kita ada beberapa event. Bila kita tengok dekat W2School. Okey, bila kita tengok dekat W3 school, kita ada 6 jenis event. So, yang pertama on change. On change ni uh, contohnya kita ada drop down macam ni. So, bila kita contohnya kita klik ni, bermakna dia dah berubah dah uh, value tu. So, bila value tu berubah, okey, kita nak run action apa pula selepas tu. So, kita gunakan on change. Yang kedua, on click. On click ni yang macam tadi. Bila kita klik ni, dia akan run action apa. Kalau macam ni, kita nak dia run alert punya box. So, bila kita klik, dia akan run alert punya box. Yang ketiga, on mouse over. So, on mouse over ni, dia bila kita hover je mouse ni, contohnya kita hover je dekat button ni, dia dah run kita punya function. Ha, so, contohnya macam kita nak buat ok ha, on mouse over, so dekat sini saya ubah on mouse over, saya save so saya reload, jadi bila kita kita tak klik, kita hover je dia dah run dah ha, dia dah run kita punya alert tu so yang keempat on mouse out Okey, yang yang tadi hover tu maksudnya bila uh, kursor kita ni kan uh, kita pergi ke button tu. Yang ni bermaksud kita punya mouse tu kita keluar daripada button tu. Okey, kita ubah sebab tu kita save, Ini kita reload. Okey, sekarang kita dah hover, dia tak akan keluar apa. Tapi bila kita keluar daripada button tu, okey, dia akan keluar kita punya alert So, itu event untuk on, must, out. On, must, out. Okay. And on key down. Okay, yang ni kita, selalunya kita guna untuk input test lah. Macam kita masukkan kita punya input data. Kita masukkan, contohnya kita buat password. Kita masukkan. Sebab tu kita nak validate kalau password tu tak cukup 8, dia akan keluarkan error kat bawah. So kita akan gunakan on key down ni lah. Okay, yang last sekali on load. On load ni bila dia load je and kita punya page tu dia akan run function apa dekat javascript tu. So ini 6 event yang kita akan guna yang kerap juga kita guna dalam kita punya web development. Okey, okay. Kita, uh, sekarang kita tengok ini. Contohnya anda ada function javascript yang yang panjang Yang banyak lah ada nak buat validate lah nak apa ni kan So dekat sini kita akan ubah um, Dalam ni Jika anda punya nak buat yang function yang complicated sikit So dekat sini kita akan guna function Okay first kita create function Macam PHP kita akan tulis function sebab tu nama function tu contohnya show alert and dia punya bracket lepas tu curly bracket dalam dia kita window dot, dot alert ok kita keluarkan hi amin ok sekarang kita dah create javascript punya function so, function ni kita akan panggil dalam kita punya event ni Okey, kita just panggil macam tu okay. tadi saya copy paste so and practice yang bagus kita tulis uh, jadi bila kita tulis, kita lagi senang nak ingat lah so onMouseUp ni Okey. jadi bila kita run yang ni kita on click lah okay, bila kita run dia akan baca um, bila button ni ditekan dia akan call function ni jadi bila dia call function ni dia akan run lah apa saja yang kita nak yang ada dalam function tu so macam ni kita keluarkan alert so bila dia run function ni dia akan keluarkan alert sekarang Dekat browser, kita refresh, kita klik, dan dia keluar. Hai I Amin. Mean. Okey, sekarang kita nak buat um, ada satu lagi jenis. Kita akan pakai dia punya output. Output ni macam mana data tu kita nak keluarkan. Contohnya kalau macam tadi alert kan. Um, kira data tu kita keluar menggunakan alert punya box. So... Okey, uh, contohnya kita guna console console.log Console .log ni kat sini uh, saya tambah je lah. Console.log Okey. Console.log ni selalunya kita akan pakai untuk kita debug, untuk kita check uh, kita punya code tu run ke, ada error ke, apa-apa. So, console log hmm, um, Okey. Jadi kita refresh. Bila kita klik, yang keluar adalah alert box. So untuk kita tengok console log ni, kita kena Okay, ni kita tekan OK dulu. Kita kena right click, inspect. Dekat sini anda akan nampak console. Dekat sinilah akan keluar kita punya log console log tu. Kalau macam ni, okey sini, okey. Saya try clear kan. Clear. Bila kita klik dia keluar alert dekat sini dia keluar okey. Uh, so dekat itulah cara kita guna console log punya output. Okey, yang seterusnya. Ha uh, in HTML dia akan tulis uh, dalam HTML element kalau document write dia akan replace semua HTML dalam body tu. Okey, kita try eh document write So dekat sini saya hidekan ni, saya hidekan ni. Saya tulis document, sorry, document dot right bracket di mana content tadi. Penutup, save and refresh dan kita run. So bila kita guna document.write dia akan replace kita punya content yang dekat body tu jadi content HTML yang dekat dalam body semua ni yang ni dia akan replace dengan apa yang kita tulis dalam ni Okay, itu untuk document.write Okay, jenis yang last sekali ialah inner HTML inner HTML ni kita akan sertakan dengan kita punya selector. So, contohnya dekat bawah ha, uh, ni saya letak BR supaya ada new line. Dekat bawah ni saya buat div and um, show name. Dot dot dot. So, dalam JavaScript dia punya selector ialah ID. Kalau kita guna jQuery, Uh, dia ada kita punya selector boleh, html punya code, uh, html punya tag class, id ataupun ada attribute-attribute kita boleh create sendiri kalau javascript id saja saya rasa tapi uh, mungkin boleh untuk attribute yang lain tapi saya tak explore uh, apa yang saya tahu dia boleh by id so dekat sini oh sorry saya tambah ID sama dengan show data. So bila kita klik dia run function, dia run function ni. Jadi untuk kita guna inner HTML, cara dia document dot get element get element maksudnya get element from ID Um, dalam bracket id ni so show underscore data dot inner HTML equal to muhammad amin ok dekat sini dia menerangkan document dot get element from id um, saya tak pasti ini syntax yang betul ke tak kita akan cuba Uh, get element from id bermaksud uh, dia akan dapatkan element sml punya element yang ada id yang kita masukkan ni, show ni so bila dia dapat je ni dia akan ubah dia punya content sml ni kepada muhammad amin so mari kita test buka browser, reload klik Okey, kita ada error. Maksudnya syntax tu salah. So, dekat sini error dia I ani mean, is not a function. So memang salah lah. Hmm. Syntax. Hmm, bukan syntax output. Okey, ni get ah ni. Get element by ID. D tu urut kecil. Sorry diurut kecil dan ni bukan from by ok save betul eh get element by id biurut besar okay. Ini, ok save reload show name akan keluar salah lagi Eli oh ni terlebih eliminate okay save dulu okay dah jadi so yang show name akan digantikan dengan Muhammad Amin Muhammad Amin yang saya dah tulis kat sini lah okay itu jenis-jenis um, output yang boleh kita gunakan dalam JavaScript. Okey, sekarang kita akan tengok cara untuk tulis variable dalam JavaScript. So, dekat sini saya uh, tambah total equal to dan dan. Okay, eh, saya buat macam tu sebab saya nak buat uh, operate operation tambah. So, cara untuk kita nak tulis variable untuk JavaScript, depan dia kita tulis var. Okey, kalau macam PHP S$. So JavaScript var lepas tu nama um, nama variable tu contohnya a saya letak sama dengan 5. Okey, kalau JavaScript uh, um, kalau number kita tak boleh nak letak dia punya an um, S4 trophy tu sebab dia akan baca sebagai string. Jadi bila kita buat operation tambah, dia tak akan berjaya. Ha, dia akan gabungkan dua string tu. Bukan tambah nombor tu. Kalau macam PHP, dia tak strict sangat. Tapi kalau macam JavaScript, ha, dia sensitif benda-benda data type ni. So, yang kedua, versi uh, tiga. Penutup, save. So, dekat sini saya akan buat A tambah C. Okay. kita akan run, refresh, run, dia akan keluar 8. Uh, dia ke bawah sebab kita guna DIV. Bila kita guna DIV, dia akan sentiasa duduk di new line. Kalau kita ubah kepada, uh, sebagai contoh, bila kita refresh, dia akan duduk sebelah. Okay. So dekat sini, bila dia run je function ni, bila kita klik button, dia run function ni. Okay. And ini cara kita declare variable. So ini kita assignkan value dia kepada variable ni. Saya assign um, nombor 5 dengan nombor 3. Sebab tu kita tambahkan dia dan kita replace content SOL ni dekat sini so value tu akan sure dekat sini ya. So itu cara kita declare variable dalam JavaScript. Okey, itu basic JavaScript yang anda perlu tahu. Kita akan kerap pakai cara-cara ni untuk kita punya web development. JavaScript dia ada banyak dalam function ni kita boleh buat um, macam basic programming yang ada condition if as jika anda tengok video saya yang sebelum ni tentang basic programming kita ada if as kita ada, kita ada looping for y do y so javascript juga ada benda tu dekat sini anda boleh tengok kita ada okey objek ni dia punya dan uh, data data punya structure objek ni dia memegang data yang banyaklah ini ha, menu value yang kita akan assignkan dalam satu variable, dia sama macam array ok ini dalam bentuk objek kalau array dalam javascript bentuk dia macam ni ha, kalau dalam php dia lain dia punya structure dia tapi kegunaan dia sama so kita ada objek, kita ada array ha, dekat sini kita ada boolean So kita ada looping, for, why, kita ada switch. So kita juga ada condition dekat sini. Kita boleh buat condition if as. So ada banyak lagi yang kita boleh buat dalam javascript. Jadi yang ini dia punya basic yang kita perlu tahu lah. Jadi sampai di sini dulu video saya tentang javascript so kita akan sambung di video akan datang ok saya akan masuk um, kepada PHP so kita akan mula develop satu sistem saya akan fikir sistem apa nak buat um, jadi kita akan jumpa lagi di video akan datang terima kasih Assalamualaikum ok sampai di sini dulu video saya jangan lupa like, share dan tinggalkan komen anda Terima kasih. Assalamualaikum.